itu dia dan juga boleh berlaku dalam hubungan yang sama ada percintaan, mm -hmm. percintaan yang halal ataupun tidak, sama ada ketika berkasih ataupun ketika di rumah tangga. Tapi hari ni yeah. kita fokuslah kepada hubungan yang telah pun dihalalkan rumah tangga tapi masih lagi berlaku buli. Menyebabkan ya, ada yang menjadi mangsa rasa Betul. tertekan. Kalau ada sebarang kemuskilan di Facebook kami, MN Share ataupun di talian 03, uh -huh. 77261603. Dan kita akan bersama dengan Peguam Cain juga Mediator Bertauliah. Khasnya dalam bidang rumah tangga ini. Kita bersenangkan Tuan Hafiz Roslan. Okay, Assalamualaikum. Alhamdulillah. Khabar baik, Alhamdulillah. Sihat. dah sedia untuk soalan-soalan? Oh, dah sedia hari ini. Itu kita tadi. Bisa. sebab kami bukan isu buli ini. Uh, nampak rumah tangga ni patutnya tempat yang paling damai ya tempat yang hmm. ada sakinah mawadah rahmat hmm. tapi uh, ada yang terkesan sebab ia menjadi tempat buli hmm. uh, buli tu uh, kami pun uh, sukar untuk memberikan tarifan yang bagaimana. Cuma berdasarkan kepada pengalaman Tuan Siri, hmm. uh, kalau kes buli rumah tangga ni, apa mungkin kategori kerap berlaku? Ya. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu, sebelum kita pergi lebih dalam, ...dan dalam konteks pembulian dalam rumah tangga. Saya ucapkan salam Aidul Adha kepada semua... ...sidang penonton yang rahmati Allah. Pertamanya, saya pecahkan kepada tiga. Apa yang berlaku di dalam uh, kondisi rumah tangga? Buli ini adalah salah satu kes... ...yang merupakan kes yang besar... ...yang selalu sangat berlaku dan terjadi di mahkamah syariah. Mengapa mm -hmm. saya katakan buli? Kerana daripada buli inilah akhirnya akan berlakunya... Uh, physical abusement, mental abusement, sexual abusement. Ada tiga, eh, saya kata pecahkan. Pertama, physical; kedua, mental; dan ketiga, kehidupan seksologi. Baik. Okay, ini adalah pembulian yang berlaku dalam rumah tangga dan kita tidak boleh pandang enteng perkara-perkara ni. Kenapa saya kata tidak, tidak boleh pandang enteng? Kerana saya rasakan bahawa ada adalah uh, pada akhir zaman ini, pada akhir ketika ini di dalam dunia yang kita lihat sepatutnya lebih mengetahui lebih terpelajar pasangan-pasangan lebih memahami akan hak-hak rumah -hak tangga tapi malangnya ramai yang dalam uh, keadaan Uh, merasakan mereka tahu pelbagai perkara uh -huh. tapi akhirnya mereka tak memahami apakah kehendak sebagai seorang suami ataupun sebagai seorang isteri Baik. dan akhirnya berlaku dan ingat buli ini walaupun dalam lebih kurang 60% hingga 70% berlaku kepada wanita yang isteri uh -huh. tetapi sebahagiannya yang kita kadang-kadang dan jarang-jarang tetapi jarang-jarang dan -jarang, kadang-kadang ni yang lebih sadis eh? yang mana lelaki ataupun suami pula yang dibuli Uh, itu saya pecahkan sebelum kita pergi pada selanjutnya pecahan-pecahan tersebut. Baik Tuan Hafiz, sebelum saya nak tanya apa sebenarnya yang wanita lakukan untuk membuli si suami, saya, okay. kita faham yang sebenarnya masalah keluarga ni uh, it takes two to tango. Kedua-dua yes. mempunyai masalah tersendiri. Tetapi okay. apa yang memberikan definisi bahawa salah seorang daripada pasangan itu dibuli? Apa konteksnya ataupun kes yang menunjukkan sasar okay, ini kes buli dan bukan uh -huh. masalah rumah tangga seperti biasa? Okey. Dia macam ni, ada satu garis lurus yang membezakan di antara awal-awal uh, pembulian mm -hmm. sehinggalah kepada memang kita tahu dah jadi satu benda yang dah ada dispute di antara yeah. is, suami dan isteri. Okay, pertama dalam kita lihat konteks ni macam ni. Uh, benda ni berlaku adalah disebabkan beberapa perkara yang mungkin tanpa kita sedar ada di antara pasangan ni yang betul-betul ada penyakit. Maksudnya dia memang ada tak tahu sama ada dia skizo dan sebagainya. yang mana tak sebelum kahwin sebab kita hanya ada ujian HIV test. Kita tidak ada ujian mental ataupun ujian sekreteri. Betul. Dan malah tidak diwajibkan juga ujian STD. Itu pun satu masalah juga. Okey, jadi itu yang pertama. Jadi apabila berlakunya perkahwinan, actually dia adalah asimilasi. Kerana kita dalam perkahwinan itu ta'aruf dan juga takhaluf. Maksudnya antara kedua-dua belah Uh, suami dan isteri ini dua budaya, dua keadaan, dua kehidupan yang berbeza menjadi satu. Yeah. Jadi di situ apabila ada konflik dan tidak tahu macam mana nak uh, menyelesaikan konflik, konflik juga diselesaikan tiga perkara. Pertama, uh, konflik diselesaikan dalam keadaan bentuk mediasi. Kedua, dalam bentuk perbincangan, <coughs> iaitu mediasi ini perbincangan. Uh -huh. Kemudian negosiasi. Negosiasi ini timang tara apa yang boleh apa yang tak boleh uh, you boleh macam ni I tak boleh macam ni okey kita ambil tengah-tengah boleh tak tak boleh I nak macam ni juga okey kemudian akhir sekali a uh, persuasif ia ni pujukan uh, yang ni benda-benda yang tidak dapat diketahui oleh umum jadi apa yang berlaku adalah ketika di peringkat awal tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sama ada suami ataupun isteri apabila melihat pertamanya selalunya buli ni bermula daripada sudut mental ya contohnya selalu Uh, macam perempuan selalunya uh, pembulian bermula apabila dipanggil dengan panggilan-panggilan yang tidak disukai uh -huh. oleh suami. Tanpa sama ada dalam keadaan suami sedar ataupun suami tak sedar. Hmm. Uh -huh. Dalam keadaan dia reda ataupun dia tak reda. Uh hmm. -huh. Ada contoh uh, tak panggil-panggilan? Contohnya itu? panggilan dia macam... Uh, apa uh, si gemuk fizikal uh, dan, dan itu maksudnya si, hmm, si buntat. Ha, dulu masa sebelum kahwin, yang si bambam -bam ni lah si comel. <laughs> Tapi kan, maksudnya sebab macam tu yang yeah. isterinya pun ingat apa, apa dalam keadaan dia dia, dia dicakap bambam -bam dan sebagainya tu comel lah. Rupanya dah kahwin tu bambam -bam, -bam, bam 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 tembam gemuk. so jadi lama-lama dia jadi mental torture. Itu belum lagi masuk makin hama ni eh? Belum lagi. Sebab Kalau, saya nak sebut uh, tadi tu dalam kes uh, kahwin Aha. tetapi dipakejkan dengan amanah yang tak disangkakan. Contohnya berkahwin yes. kena jaga mak sakit, nenek yes. yang terlantar, kemudian kena basuh pinggan, kena buat kerja rumah, okay. kena kerja, kena tanggung biayai hmm. hidup. Jadi ada pakej. Jadi sedangkan kita tak mahu benda tu. Okay. Nak hidup bahagia bersendiri berdua tapi hmm. dihadiahkan dengan satu benda yang yang besarlah. Ada bebanlah macam mana. Senang cerita macam ni. Ada dalam satu situasi. Ini case real bukannya drama checker ramalah. Kes real, kahwin-kahwin rupanya lain -lah, jadi macam bibik. Hmm. Ah, ha, Istilah dia macam tu je. Maksudnya, dia tertekan. Pertama, ada klien-klien eh, sebagai seorang peguam syarikat ini, kita berhadapan dengan klien-klien yang mana klien ini akhirnya datang, dia dah kumpulkan dia punya stres ataupun dia punya pembulian ini daripada pingkat kecil sampai ke pingkat besar. Pertama, uh, dia memang nak baik. Dia nak assimilate dengan family tersebut. Dia kena, dia lah kena basuh kain, dia lah kena benda-benda uh, basic boleh nampak macam biasa lah tapi akhirnya dia duduk pula dengan keluarga keluarga sama ada keluarga lelaki ataupun keluarga perempuan yeah. yang mana akhirnya dia kena buat semua benda mm -hmm. uh, umpama senang cerita bibit nombor dua lah mm -hmm. so, jadi daripada situ uh, daripada mental torture akhirnya kepada physical abusement balik-balik yeah. kena bentak kena marah jadi benda-benda yang dikatakan sebagai package olifatory mm -hmm. ni lah mm -hmm. menjadikan suatu perkara yang kadang-kadang orang kita ni dia pandang rendah dia tak hmm. nampak dan benda-benda ni akhirnya apabila datang kepada kita sebagai seorang peguam apa yang berlaku adalah tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah memang kita ada statute yang menjaga hak-hak wanita akan ya. tetapi dalam pada masing-masing sama tak ada menjaga hak lelaki bagaimana pula hmm. okey jadi contohnya apabila berlaku kekasaran para wanita boleh minta fasah. Ha, untuk lelaki dia memang ada kuasa talak kalau rasa tak sesuai dan akhirnya dia kena buli tapi kebanyakan yang dah kena buli ni dia tak nak cerai kan kenapa contohnya yang lelaki sebab apa ha. dah memang dia dah jadi macam mula, mula pertama Sekarang saya sebut tadi tiga kan mhm uh -huh. katalah umpamanya minta maaf tuan-tuan ya, dan puan-puan yang macam Allah tapi ni real seks ganas ha, dia uh, memang kena apa yang suami ni pula yang yang dia tak selalunya tak cerita di mahkamah tak cerita dengan peguam dan akhirnya di di mahkamah tu kita pergi kepada mana yang kita bukan pada klien tapi kita nasihatkan klien sebab ada pembuktian yang boleh, ada pembuktian yang susah nak dibuktikan. Hmm. Kita fokus kepada pembuktian yang mudah. Hmm. Jadi kadang-kadang pertama dia rasa okey uh, dengan berkenaan dengan hubungan suami istri yang ganas ni, hmm. seks ganas. Tetapi hmm. akhirnya lelaki ini sampai satu tahap kena lempang, kena tumbuk, nak bangunkan apa? Bangun bangun tidur pun kena pakai, pakai apa tu buluh penyapu. Hmm. Benda ni real. Mm -hmm. Ada yang kena sepak dengan lilin ke lagi kan? Ya? Wah, itu pelik-peliklah. Apa kita pernah tengok apa dalam satu ketika dulu uh, apa Dr. Grey. Dr. Grey apa buat dia yang story. Ada satu story movie mm. cerita nak doktor ni seks ganas dan sebagainya. Mm. Oh rasa seronoklah. Ah seronok. Lah. Ha, Tapi akhirnya bila sampai ke mahkamah dia kepada peguam di mahkamah baru kita tahu cerita. Daripada situlah timbul timbul timbul. Itu lelaki jarang-jarang. Mm -hmm. Kalau perempuan, banyak perempuan ni kadang-kadang uh, yang kita nampak daripada pembulian uh, mulut mental kepada fizikal mm -hmm. physical abuse men physical mm -hmm. abuse sebelum nak hubungan suami isteri mesti kena bantai dulu kena pukul dulu sebab barulah suami tu rasa apa lepas rasa lepas semua dia rasa mm -hmm. keakuan keegoan dia, dia rasa mm -hmm. puas like the king ialah kalau masa awal tu kita rasa oh ni Dr Grey aku lah kan contohnya mm -hmm. tapi Dr Grey apa kan mm -hmm. tiba sampai dah sampai 5 tahun apa orang kata, bengkak sini, bengkak sini. Sebab dalam tak nampak. Ya. Bila bertemu dengan peguam, bertemu dengan doktor dan ada bukti. Sebab peguam kena tahu semua. When we know everything, barulah kita dapat bantu klien-klien kita. Okay, tu Hafiz, kita nak faham lah. Semua kes kalau kerja nak buat cerita, memang tak habis. Tapi tak apa amin. sebenarnya yang menjadi faktor tu uh, sampai yang si pelaku ni rasa yang it's okay ataupun boleh membuli si pasangannya. Adakah disebabkan tak cukup hormat ke ataupun kita dah mengiaakan kelakuan sebegitu sejak awal. Macam Pertama itu? macam nilah saya kata pada sidang penonton yang dirahmati Allah. Uh -huh. Apabila ada dalam satu ketika dalam hubungan rumah tangga antara kedua-dua pihak tidak rasa senang ataupun rasa tidak boleh selesa dengan tindakan-tindakan pasangan kita, apa kita kena buat? Bawa berbincang. Pertama, hmm. kalau ada konflik tadi, saya beritahu pada tuan-tuan dan perempuan, ada tiga perkara. Bila kita bertemu dengan konflik, pertamanya kita pergi kepada mediasi. Hmm. Okay, mediate. Tak kita berdua cari orang tengah. Fa'aslihu bayna Surah Al-Hujurat ayat 12. Kita tak boleh cari orang tengah yang kita respect, yang kita percaya dia boleh untuk kita buat uh, apa nama perbincangan. Kedua, berdepan. Negosiasi. Dalam negosiasi ni pula, <coughs> kena cerita habis terus terang hati ke hati sebab dah suami isteri kan itu yang kedua tuan-tuan dan puan-puan dan akhir sekali persuit, yakni pujukan jadi dalam pujukan ni pula ada ada waktu-waktu tertentu waktu tertentu ni contohnya kalau kita dah biasa eh, dalam kehidupan sebagai seorang suami, -suami isteri kita dah biasa contohnya ada makan malam uh, dan ujung minggu tak bulan dan sebagainya waktu-waktu yang special ni lah kita bercerita Beritahu pada suami, beritahu pada isteri. Mm -hmm. Tak sesuai benda-benda macam ni. Dan kita kena maklum daripada awal. Itu peringkat yang paling basic. Akan tetapi, pertamanya yang saya nak pesan pada tuan-tuan dan puan-puan. Allah, Nak kahwin ni senang. Pergi khusus kahwin dan sebagainya, sekali je pergi khusus kahwin. Cukup dua hari, dapat sijil, boleh nikah. Sebab ya. itu syarat. Ya. Tapi itu perkara sangat basic. Perbanyakkan ilmu, baca. Kita tengok pada satu hadis Rasulullah SAW. Ini yang dipesan khusus pada lelaki eh bukan tak ada pada perempuan. Mana hadis ni An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana mafhumnya saya baca dalam bahasa Melayu sebaik-baik seorang lelaki adalah lelaki yang berlemah lembut dan uh, berlemah lembut dan melayan yang baik seorang perempuan, perempuannya. Yang ni siapa? Yang ni isteri isteri mereka. Akan Rasulullah okay. riwayat Tirmizi. Kadang-kadang uh, hubungan tu mungkin dah cantik nampak mungkin sepadan tapi uh, dibuli uh, mungkin secara digital. Ya. Yeah. Maksudnya di status WhatsApp dan sebagainya memang diserang oleh keluarga yang tak suka kepada mm. si lelaki perempuan tu yeah. Yang diperkotak-katikkan ataupun memang dibenci keluarga lah mm. Yang menghala kepada supaya di, supaya diceraikan ataupun supaya bercerai Okey, kadang-kadang okay, ini mm. Kadang -kadang, okay, Fetri bawa saya pula kepada satu situasi kes Dan kes ni real memang ada Fetri eh. Okay. Yang mana kadang suami dan isteri kedua-duanya baik. Tetapi ada ada pihak yang tak suka. Pihak yang tak suka ataupun kurang gemar kepada pernikahan ini adalah keluarga. Dan macam keluarga ni buat dari sudut media. Media ni contohnya kita ada Facebook. Kita ada Twitter. Kadang-kadang dia tak sebut nama pun. Sebab nak elak benda-benda yang contohnya nak mengelak. Tapi ia adalah satu treatment pembulian. Pembulian digital. Yang seperti mana Fetri kata yang mana akhirnya kita nampak contohnya dalam Facebook family-family ni dah ada surrounding kawan dengan dia friends of friends dan sebagainya so dia nampak dia baca tapi ayat-ayat tu sebenarnya ayat-ayat tu macam cpcp -CP kena cpcp -CP kena nak bersangka baik husnuzon ni mungkin sekali dua kali boleh husnuzon tetapi tahap orang nak bersangka baik dan positif selalu ni jarang orang yang memahami bagaimana dia nak uh, live the life fullest eh yang betul-betul dia positif tak ramai dan ramai di antara kita ni yang pura-pura je positif tapi dia hati dia lembut. Tak semuanya hatinya yang tegar dan keras dan akhirnya dia termakan dengan pembulian tersebut dan akhirnya dia jadi mental torture dan jadi masalah. Dan benda-benda inilah yang berlaku. Kalau ada sudut tindakan, pertamanya bila ber, uh, ber, uh, bila saya bercakap ada dua perkara saya akan kongsikan terutamanya di khalayak umum. Pertama, sebagai seorang peguam dan kedua sebagai seorang mediator. Sebagai seorang mediator saya akan nasihat kepada mana-mana pasangan di dalam rumah tangga jangan malu jangan segan selain berjumpa uh, dengan jabatan agama kita ada uh, khidmat percuma untuk khidmat nasihat. Baik. Walaubagaimanapun untuk yang lebih pakar lebih profesional, yang lebih fokus boleh berjumpa dengan para mediator Itu uh -huh. Yang pertama, kedua, uh -huh. kalau dah rasa dispute tu terlampau besar, baru bawa perkara ini kepada mahkamah. Pergi dengan peguam-peguam syarie yang berautoriti dan bertauiah untuk dapat nasihat yang betul seksyen yang betul nak guna pakai kes apa baik lelaki baik pun perempuan yang pertama saya yang akhirnya saya nak advice, uh, nasihat kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah pertama banyakkan pembacaan sama ada suami dan isteri berkenaan dengan ilmu-ilmu rumah tangga faham hak dan tanggungjawab masing-masing dan hayati apa yang telah dipesan oleh Allah SWT dalam surah an-nisa dalam surah an-nisa banyak sangat pesanan kepada seorang suami dan juga banyak sangat yang perlu diketahui oleh seorang perempuan. Dan nama pun surah itu adalah surah Anissa. Baik. Ha. Itu dia. Kalau maknya macam pun kadang susah juga sebab dia asyik melekat di phone kan ataupun ya. Dia kan dia sebagai seorang wanita yang ja. sempurna, laki yang <laughs> hmm. Hebat, Mungkin aspek uh, lain kita akan bincangkan nanti lah. ya. Yang membawa kepada keeguan dan juga kemusnahan dalam sebuah balikan yang dibina Apa yang penting, bawa bincang uh, antara semua so isteri adalah sangat-sangat penting ya. Baik, terima kasih kerana ucapkan kepada uh, Tuan Hafiz Ruslan, Peguam Syari'i dan Mediator okay, sama -sama. Terima kasih sekali lagi Saya datang mm -hmm. ke sini Dan itu perkongsian yang cukup mantap Dan konteks pembulian dalam rumah tangga